Cakap. Inilah hari yang malam terakhir sebelum kita pergi ke Arafah besok pagi. Dan kita dapati ada macam ribut debu. Ribut debu. Lihat apa yang terjadi di atas. Plastik berterbangan dan debu berterbangan juga. Salam hijrah. بالعباس راح الرسل طارت الدنيا طارت راح الخيم يا رب سترك يا كريم يا رب سترك يا كريم يا الله سترك بالعباس راح الرسل طارت الدنيا طارت راح الخيم يا رب سترك يا كريم يا رب سترك يا كريم يا الله سترك Plastik berterbangan dan debu berterbangan juga. Salam hijrah. Inilah hari yang malam terakhir sebelum kita pergi ke Arafah besok pagi. Dan kita dapati ada macam ribut debu. Lihat apa yang terjadi.